你知唔知道你今次考成点啊？唔知道。你听日唔使出嚟铺头帮手啦。唔紧要啊，横掂我听日都冇嘢做。你冇出嚟铺头帮手啊？你就搵自己喺屋企嘅。不如听晚阿玲出去行街睇戏啊！ 到达啊！咩事啊？其实佢哋三个打佢嘅时候，我都想打埋一份，我都唔知点解。你老老实实同我讲，你有冇打佢？冇。唔使惊，佢冇事。 Seorang remaja lelaki berbangsa Melayu koma dipercayai dibelasah teruk sekumpulan lelaki. Kejadian berlaku kira-kira pukul 2 pagi tadi di Kuala Kubu Baru, Selangor. Mangsa yang dikenal pasti sebagai Hafizal Ahmad, 18 tahun, cedera parah dan masih tidak sedarkan diri. Menurut polis, tiada saksi ditemui di tempat kejadian. Susulan itu, 4 suspek ditahan reman bagi membantu siasatan untuk mengetahui punca sebenar kejadian. Keganasan seperti ini perlu dibanteras kerana ia boleh memecah belahkan masyarakat. Rakyat tidak seharusnya kompromi dengan anasir-anasir yang mengapi-apikan kebencian dan salah faham antara kaum.